Baru-baru ini telah berlangsung program solat sunat duha bersama Yang Mulia Tengku Temenggong dan Yang Mulia Tengku Puan Temenggong Kelantan di Masjid Ismail Petra Tanah Merah 23 Mei lepas. Program ini diadakan bersempena Majlis Perasmian Pusat Baitul Hijrah Jajahan Tanah Merah di samping mendidik rakyat untuk memanfaatkan solat sunat duha dalam kehidupan harian. Pusat Baitul Hijrah merupakan pusat pembangunan rawatan alternatif dan pusat pembinaan modal insan yang disediakan kepada remaja perempuan yang memerlukan di Kelantan. Menurut Tengku Temenggong, pusat ini telah menzahirkan satu keprihatinan dan kesungguhan kerajaan negeri kepada golongan tersebut melalui Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan JAHIK sebagai suntikan motivasi kepada mereka. Pusat ini telah menzahirkan salah satu manifestasi keprihatinan, komitmen dan kesungguhan pihak kerajaan negeri melalui Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kelantan untuk mendekati golongan remaja wanita yang memerlukan sebagai suntikan motivasi ke arah mencapai kegemilangan hidup di dunia dan di akhirat. Terdahulu, kuliah agama telah disampaikan oleh Pegawai Agama Jajahan Tanah Merah Ustaz Saib bin Ismail. Majlis penyampaian sumbangan kepada asnaf telah disempurnakan oleh Tengku Temenggong dan Tengku Puan Temenggong Kelantan.